Assalamualaikum. Ini kita baca ni, strictly follow the traffic rule Thailand lah ni. Dia kata do not drive faster than the law. Jangan buat laju 90 km sejam eh. Lepas tu don't modify exhaust. Exhaust pom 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 salah kena saman. Don't drive to the obstruct traffic. Jangan duk berkembar, jangan duk angkat tayar. Naik berkembar, kumpul-kumpul berkembar tu lima darah tu tak boleh lah. So angkat tayar salah. So pastikan lah kalau hampa masuk Thailand, kau perlu nundang mereka kan. Negara mereka kan negara kita. Lepas tu kita mai dekat masuk cop pasport, buat declaration form apa semua dekat Wang Prachan ni, Wang Prachan border post ni. So kita boleh mai nak dia lah. Nak dia ni setiap Sabtu Ahad meriah lah. Mai Sabtu Ahad meriah lah. Kalau hari lain tu kurang sikit lah kan. Ni nak Wang Prachan, nak border lah. Orang siang kata newang. Nak newang. Okay. So kalau siapa mai, tapi apa nak kena nak masuk sini pun kena ada guna pasport. Pasport ataupun border pass. Tak boleh masuk buta karet ke tu. Dulu boleh. Sebelum tahun 2014 boleh. Lepas tahun 2014 tak boleh dah. So boleh lah. Kelemah hari Sabtu Ahad ramai orang kan. Kalau hari lain kedai pun tak berapa buka. Kalau hari lain kedai tak berapa buka. Mai hari Sabtu Ahad, memang banyak orang lah. Boleh lah nak beli apa, apa nak beli, nak beli apa, ni satu bat, ni sepatih bat ni apa, janggut jagus, ni kacang cerdik satu bat, ni macam-macam ada. Sepatih bat ni mai beli ni. Kan. Tapi banyak dia orang daripada barang makan. Dari Thailand lah. Main nak ni. Orang kita pun ada juga. Mereka nak keluar balik tu. Ataupun mereka baru masuk persinggah nak ni saat. So ni nak Wang Prachan. Nak Wang Prachan. Meriah dia. Jumaat. Sabtu Ahad lah. Hari lain ada. Boleh lah. Ni bas-bas rombongan, band-band rombongan banyak mai. Kalau kerajaan kita boleh majukan padan kita tu, kira nak buat macam mana kan, bagi boleh orang Thailand masuk lah. Tak ketak mereka nak masuk. Kan. Okey lah. Nak Wang Prachan. Setiap hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Okey. Sampai di sini saja. Assalamualaikum.